Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Jadi harapnya semua masih lagi ada kat sini. Okey, jadi kita akan sambung lecture ni, lecture 1B, Issue in the construction industry. Okey. Type of construction project. Jadi kalau kita lihat contohnya kita boleh divide construction tu mengikut contohnya building ke jadi, building ni maksudnya apa-apa building yang kita construct. Kadang-kadang dalam kontrak pun dia asingkan di antara building dan juga contohnya lagi ialah civil engineering project. Asalnya kita civil engineering ni banyak fokus on infrastructure lah eh. Tetapi semakin berkembang kadang-kadang bidang civil engineering ni dicampur macam-macam dah termasuklah uh, water quality environment pun masuk construction kemudian public health pun kadang-kadang masuk semua benda dah campur kat sini okey project characteristic project perkataan project ni kita sering sebut project tapi sebenarnya apakah sebenarnya yang uh, satu benda tu boleh dikategorikan sebagai project okey nak membezakan dia antara project dengan operation. Satu, project ni dia mesti complex and numerous activity. Maksudnya, katakanlah contoh dalam kelas eh, bila lecturer tu bagi kamu project. Apakah impression kamu? Mesti dah satu benda yang kadang-kadang susah sikit, kalau tidak dia mungkin sebut assignment, homework, quiz, tapi dia sebut project. Ha, jadi bila projek tu maksudnya dia kadang-kadang melibatkan banyak benda lah. Dia ada kompleksiti kat situ. Kalau setakat simple-simple saja, kita mungkin tak sebut dia sebagai projek. Yang kedua, unique one time. Okay, unique ni maksudnya orang kata satu projek tu tidak repeat after itself. Contohlah, kalau kata kalau kita kata kita nak bina KLCC, jadi KLCC yang dibina di KLCC tu tahun berapa tu 96 ke whatever kita nak duplicate pergi bina dekat uh, tempat lain dekat Johor Bahru contohnya Walaupun Johor Bahru pun dekat Legoland pun ada KLCC juga tapi kata kalau kita nak real KLCC the same height the same design the same thing the same whatever Tetapi kita tengok lokasi dia pun dah lain Jadi sebab tu kita tak boleh duplicate the project walaupun kita mungkin boleh copy beberapa aspek tetapi daripada segi nature lain lokasi dia siapa yang nak bina pun kata kalau kita panggil orang yang sama nak bina orang tu mungkin dah tua dah pun dulu tahun 96 sekarang ni tahun bila kita akan guna totally different machine different method jadi outcome dia tak sama sebab tu kita jangan terlalu confident bila kita dah pernah buat projek yang sama kita kata ah no problem lah kita dah biasa dah sebab kita mungkin akan menghadapi isu yang mungkin berbeza. Ha, itu yang dikatakan unique tadi. Finite. Finite ni maksudnya begin dengan end date. Dia ada starting dia dan juga ada ending. Kalau satu benda tu tidak ada ending, starting tak end, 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 end itu mungkin bukan projek. Okay, nanti kita bagi contoh yang simple. Limited resources and budget. Whatever projek pun, mesti ada sumber dan juga bajet yang kita akan attach kepada projek itu. Tak adalah misalnya kita buat projek itu, orang tak kisah. Buat-buat-buat ha, sajalah. Buat, buat Berapa bajet itu nanti kita ni. Mesti dia akan ada attachment of cost dan sebagainya. Dan bila ada cost tertentu, kita tak boleh nak ambil, uh, nak guna pakai manpower yang seramai-ramai mesin yang sebanyak-banyak dan sebagainya. Sebab semua benda tu ada kaitan dengan kos. Many people involved. Projek ni orang tak buat seorang-seorang. Dia mesti ada team dia. Team uh, teamwork. Sebab tu dia katakan projek. Sama juga kamu kadang-kadang buat group project. Dia mesti melibatkan ramai sebab dia ada complexity. Maksudnya seorang ni tak boleh nak buat. Okay, perlu gabung beberapa kepakaran orang ataupun pelbagai pihak. Yang seluruhnya sequence of activity. Dia akan ada numerous activity ataupun multiple activity. Activity dia pun dia ada sequence. Contohnya kalau kita buat uh, rumah lah kan. Mestilah kita nak start dengan excavation dulu ataupun site preparation works lah. Lepas tu perginya substructure work, superstructure, lepas tu finishing work. Nah, itu yang sequence yang main-main activity. Di dalam itu pun Contohnya kita buat kita buat kita punya tanah dulu. Dia punya dia punya foundation atau level dia. Lepas tu kita buat piling work. Lepas piling pun kita ada stump, cut off, lepas tu ada stump dan sebagainya. Itu ialah sikun. Tak ada orang buat construction bangunan misalnya buat buat bumbung dulu senang. Contohnya hujan ribut taufan jadi tak menjejaskan kerja. Tak ada orang buat macam tu. Jadi dia, dia ada sequence of work. Ini maksud kita. Goal oriented. Goal oriented ni maksudnya biasanya satu projek tu dikaitkan dengan sama ada KPI. KPI apa? KPI timing. KPI mungkin budget. Ataupun KPI quality. Ataupun kadang-kadang dalam bentuk uh, quantity. Sebab tu kalau kita lihat papan tanda projek Eh, kita baca pemantauan the project, disebut apa. Uh, Cadangan uh, membina dan menyiapkan 100 unit rumah kos rendah. Nampak tak disebut perkataan 100. Itu yang dia punya goal oriented. Bila siap nanti mesti ada 100. Uh, itu dia kaitkan dengan quantity uh, unit supaya senang. Kita tak nak misalnya siap-siap nanti, alamak 99 pula dah. Kira-kira punya kira, -kira, kira, -kira tak cukup. Jadi tak memenuhi objektif projek. End product ataupun service must result. Projek ni orang tak kisah masalah yang dihadapi. Yang orang kisah macam tadilah KPI ni. Orang tak projek tu siap. Kalau projek tu tak siap, tak deliver, maksudnya macam fail lah. Sebab tu sama juga macam kata kalau bos datang ke site. Apa yang bos tanya? bos tak tanya benda lain lah bila mau siap. Ha, contohnya lah. Jadi dia tak, dia punya end result. Dia tak tanya masalah, ada ada apa masalah-masalah ke kat site ni. Ha, supaya kita boleh ni makan cukup ke, hidu cukup ke, gaji cukup ke, tak sorry lah. Tak, tak, tak ada masa dia nak tanya. Dia hanya tanya bila mau siap. Ha, jadi end result. Whatever it is, orang nak lihat end result. Okay, kata kalau kita ambil contoh eh kita ambil contoh ini pun dah petang mungkin orang tidak lagi habis kelas nak min nak minum petang ke atau makan malam uh, terus jadi kalau kita kata pasal makan pasal makan eh makan tadi tengah hari mungkin dah makan jadi kita lunch lepas tu makan petang pula lepas tu pagi dah makan tu malam pula tengah malam lagi makan Habis-habis dengan makan kita ni Jadi kalau kita makan, makan Makan, makan, makan Kita anggap benda tu Sebagai rutin Tetapi Kata kalau kita buat Projek makan Apa projek makan? Kata kalau kita buat kenduri makan Jadi dalam kenduri Makan tu memang tujuannya untuk makan pun Tetapi oleh kerana Nama dia kenduri makan kenduri makan tu kita consider sebagai projek. Sebab tu bila kita kata projek ni, bukan construction projek saja. Ya. Semua bidang yang dekat universiti ni, tak kira dah orang tu ambil electrical ke, business ke, kebanyakan mesti akan ada satu subjek project management. Tetapi projek ni lain-lain lah. Kalau orang yang bahagian computer science tu, projek dia ialah nak develop software. Tapi kita kebetulan kita punya projek ni ialah construction project. Kita bina bangunan ataupun apa-apalah yang di ditunjukkan dalam lukisan kita nak merealisasikan benda tu. That is our end product. Jadi kalau buat kenuri makan, dia consider sebagai projek kerana apa? Dia ada timing dia. Kita pergi kenuri, tarikh dia pun dah ada, timing pun dah ada. Kita datang lewat satu hari, awal satu hari Ataupun lewat masa Silap-silap, hmm, kemudian -silap, dah habis dah pun Dia ada budget dia dan dia ada Team dia, orang yang nak develop uh, Event tersebut ha, Jadi sebab itulah Dia me, uh, memenuhi Karakteristik yang Dikatakan uh, Kenuri tadi disebut sebagai Satu projek Sebab itulah kalau kamu, nanti kita akan Belajar contoh Microsoft Project Kita buat demo dan sebagainya di dalam Microsoft Project dia ada demo dia dia ada uh, template. Salah satu template yang diberi ialah Wedding Planner. Kenapa Wedding Planner masuk ke situ? sebab it can be considered as a project. Ini nak buat wedding tu, nak nak uh, arrange event tu sebagainya, melibatkan ramai team, melibatkan budget, melibatkan timing. Jadi dia fit karakteristik of a project. Okay. Construction Project Life Cycle. Yang ni pun kita akan ada satu slide dia nanti. Tapi dalam subject introdu uh, slide introduction ni dia basically mem uh, mempengaruhi bukan dia mengandungi semua benda yang kita nak ajar lah ya. Okay. Kalau kita kata Project Life Cycle ni kita boleh buat macam ni. Bulatan. Uh, bulatan. Dia start dengan apa? Inception. I ni. Lepas tu Feasibility Study lepas tu planning lepas tu design lepas tu procurement lepas tu construction lepas tu testing handover lepas tu operation lepas tu apa lagi operation habis refurb refurbishment r lepas tu last sekali lah demolition dia berputar ini yang kita panggil project life cycle kitaran hayat sesuatu projek. Projek tu asalnya tak ada. Kita lihat contoh satu tiba-tiba kita lalu satu bidang tanah ataupun satu tempat yang kita jarang pergi, eh dia naik dah bangunan ni. Yang kita nampak tu bangunan tu naik, itu ialah peringkat pembinaan construction. Tetapi perancangan projek tu ni daripada inception ni mungkin dah memakan masa bertahun-tahun. Dan begitulah dia akan melalui fasa-fasa tertentu. Mula-mula, klien akan cakap, oh saya nak buat projek ni lah. Tengok ada satu bidang tanah ataupun klien ni jenis investor. Dia pantang tengok peluang, oh dia nak buat. Walaupun dia bukan orang berkaitan dengan developer, asal dia ada duit je, dia akan carilah orang-orang yang boleh majukan projek dia. Itulah yang dia perlukan konsultan, kontraktor, projek manager, dan sebagainya. Okey, lepas tu feasibility study. Apa itu feasibility study? Kajian kemungkinan sama ada projek ni boleh memberi pulangan daripada segi financial ataupun boleh dibina daripada segi aspek teknikal. Apa isu yang akan timbul? Itu yang dipanggil feasibility study. Kita ingat tak itu projek dekat Penang nak buat terowong tu kan? Dia ada isu dekat mana feasibility study. Sekarang ni masih peringkat tu je. Belum lagi projeknya belum belum nampak lagi tapi feasibility study pun dah ada isu-isu yang lah Itu contoh. Dan kadang-kadang ada projek yang di tidak diteruskan. Sampai peringkat inception pun kadang-kadang alamak tak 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 mungkinlah okey batal. Mungkin kalau okey pergi ke feasibility study. Alright. Lepas kalau boleh lagi teruskan kepada planning. Dan mungkin kadang-kadang planning pun tak tak sesuai, dia dapat tak sesuai, batal lagi. Itulah dia, dia kata. Jadi setiap fasa ni, dia mungkin makan masa yang uh, lama, yang kita tak tahu. Bergantung kepada uh, budget dia juga, bergantung kepada keadaan politik pun, kadang-kadang naik kerajaan lain, uh, dia dah tak pro uh, bisnes tertentu. Jadi macam itulah dia banyak kriteria dia. Katakanlah contoh dia dah pergi kepada peringkat design. Ha, peringkat design ni dah solid sikit lah. Tetapi dalam peringkat design pun kadang-kadang design ni dah siap. Nak pergi kepada procurement. Procurement ni maksudnya tender menender ni pun kadang-kadang di di postpone ataupun dibatalkan. Ha, contohnya duit ataupun bajet tak ada. Lepas tu construction. Kalau dah the tender dah okey, pilih kontraktor, Okeylah kita ingat construction on, Okey je Kita dapati banyak juga projek yang bermasalah During construction dan tak siap-siap Kadang-kadang orang kata dah sampai 95% 5% lagi Itulah lima, uh, 5% yang tak siap sampai ke sudah Contoh klasik Kalau siapa yang pernah datang JB ni Kita ada Paradigm Mall uh, Paradigm Mall tu dulu ialah kemayan city satu bangunan yang saya rasa dia gawat tahun 97-98 ke sini. Berpuluh tahun dah. Dua puluh, oh, lama lah. puluh tahun bangunan tu dah naik. Cuma kita rasa kalau dia spend lagi satu, satu tahun dah siap. Tapi itulah bertahun-tahun. Tak siap-siap. Kat JB ni pun ada beberapa projek yang so-called mega projek tu. Kadang-kadang siap satu bangunan je. Okay. Lepas tu dah habis. Sehinggalah orang ambil alih. Kat KL lagi klasik kalau siapa yang pergi Plaza Rakyat kan. Yang sebelah Buduraya Raya tu. ah ha, dah berapa puluh tahun dah. Yang uh, katanya nak dibangunkan oleh Ting Pek King. Dah meninggal lah orang tu semalam. Eh. Contohnya lah. Lepas tu kerajaan yang sebelum ni nak cuba ambil alih, nak bangunkan Uda nak bangun, hmm, tak ke mana juga lah. itu ialah klasik example yang kita boleh nampak. Okey, Lepas tu, kata kalau projek ni dah siap, uh, dia, dia akan hand over, hand over pada klien dan dia akan operate. Maksudnya bangunan tu dia akan beroperasi lah seperti biasa. Dan dia akan operasi selagi bangunan tu tak leput, tak untung dan sebagainya, operate-operate. Dan sampai satu ketika, mungkin bangunan tu dah uzur sangat. Jadi keputusan akan dibuat sama ada nak nak roboh ataupun refurbish. Ha, ini dia katakan refurbish. Refurbishment. Refurbishment, restoration macam yang bangunan-bangunan sejarah yang di Melaka ataupun di Penang kan. Ha, dia boleh kena ada ada sejarah, fakta sejarah kat situ. Dia melalui proses refurbishment. Jadi bangunan tu bolehlah lagi guna. Sama juga macam bangunan apa pun. Dia boleh melalui proses ni. Jadi perkataan refurbishment ni mungkin kalau di Malaysia dulu-dulu orang dengar terkejut eh, nak sebut pun susah. Sedangkan di negara contohnya macam di Europe, mereka ni ada master in refurbishment pun ada. Maksudnya negara mereka ni dah bangunan mereka dah lama-lama. Jadi mereka tak perlu nak bina bangunan baru, hanya baiki saja. Dan bangunan mereka ni pun kalau di Turki ni pun kan, kita tengok bangunan-bangunan yang masjid tu pun dah berapa ribu tahun daripada dulu-dulu dulu lagi dia bina, kukuh eh. ha, itu contoh, mungkin dia perlukan sedikit uh, touch up, restore dan sebagainya, jadi boleh guna lagi then, kata kelah dia tak boleh guna dia akan masuk uh, peringkat yang kita panggil demolition memang betul, kadang-kadang kita nak repair pun, not worth lah kita untuh untuh dan kita bangunkan semula itu pun sekiranya tapak tersebut uh, sangat berguna especially kalau di kawasan-kawasan bandar. Okay. kawasan di kawasan bandar. Dan itulah dia pusing-pusing. Kalau kita tengok contoh, World Trade Center di US. Dia 2000, tahun apa, 2011 ke? Dia dibom. Kena demolish lah tu. Apa berlaku kepada bangunan tersebut? Dia demolish. Dia clear kan, dia bangunkan satu bangunan yang panggil apa tu? Freedom Tower ke? Bangunan di tapak yang sama, sepatutnya bangunan tu jadi bangunan yang tertinggi di dunia jugalah tapi tak sempat lah. belum sempat dia siap lepas tu Dubai dah buat Burj Tower dan sebagainya lah eh. jadi tak sempat lah tapi dia melalui fasa yang sama jadi sama juga ah. kalau diikut dia punya kitaran hayat tu mungkin beratus tahun lagi ke barulah bangunan tu dimulih. kecuali lah dia kena bom lagi sekali jadi kitaran hayat dia akan jadi pendek lah Ha, itu contoh. Okay, ini ialah satu uh, raja yang sama juga kita hayat juga. Ini ialah initiation tadi dan feasibility sekali uh, study ditunjukkan sekali ini planning and design, procurement, tendering, construction dan juga operation. Kita tengok ah, ha. ini timeline bagaimana satu projek yang yang tradisionalnya kena melalui beberapa fasa ni, yang kita nak tengok ni, di setiap fasa ni, ada pelbagai pihak yang mungkin terlibat. Internal, external, lepas tu ada isu-isu yang mungkin timbul. Isu-isu ni lah yang menyebabkan kita ni sakit kepala bila kita nak bangunkan satu projek pembinaan. Yang menyebabkan dia adanya, kita panggil birokrasi. Uh, birokratik delay. Dan bila adanya birokratik delay, itulah juga di mana adanya potensi di mana corruption akan berlaku. Kamu tahu tak uh, industri yang paling tinggi sekali di mana corruption ni boleh berlaku ialah construction industry. Bukan di Malaysia saja. Uh, mana di dalam dunia. Jadi kalau nak tahu detail, pergi kepada Transparency International dan dia punya publication, dia punya kajian-kajian yang dia dibuat. Memang betul. Kerana uh, cara construction itu sendiri berfungsi dengan ada banyaknya fasa, dengan ada banyak benda-benda yang terlindung, macam cost pun kita tak boleh reveal, lepas tu adanya pelbagai pihak yang terlibat, dengan setiap fasa tu ada. Uh, jadi secara tak langsung dia ni, jadi yang slide saya ni, sebenarnya slide ni dia ada dekat laman web PDRM. PDRM pun dia belajar juga sebenarnya. Dia pun belajar contohnya dalam construction kerana dia dah tahu construction ni ialah antara industri yang terdedah kepada corrupt practice. Jadi dia pun nak tahulah siapakah pihak yang terlibat dan kemungkinan berlakunya benda-benda yang pelanggaran etik ni lah. Okay? Itu contohnya. Jadi kita lihat banyak setiap pasal tu ada pelbagai pihak yang terlibat dan adanya permit-permit uh, kelulusan-kelulusan tertentu yang kita nak uh, perlu ni dapatkan dan dikatakan autoriti yang terlibat dalam dalam nak meluluhkan satu projek ni mungkin dekat 30 lebih lah. 30 lebih autoriti. Jadi bayangkan kalau, kalau satu delay, satu autoriti itu delay 2 hari. Kalau kali dengan 30, dah jadi 60 hari, 2 bulan dah. Itu baru 2 hari. Kalau buatnya seminggu, campur dengan perayaan bagai, jadi itu yang menyebabkan uh, ada isu. Jadi kalau misalnya investor daripada luar, dia datang, dia ada duit, dia nak buat projek, jadi dia tak suka benda-benda macam yang benda-benda uh, birokratik -benda macam ni. Ha, Bureaucratic ni kadang-kadang bukan apa Dia dia salah satu trik je Autoriti tentu kerana ha, kalau nak cepat ha, boleh ha, Itu itu yang tak bagusnya patutnya Buatlah kerja macam biasa kan Ikut patutnya dia punya timeline dia dan sebagainya lah Okay Alright itu satu Ah ha, ni contoh Bakun Dam Okay kita tengok contoh Bakun Dam Klasik example life cycle Start 1960. Pertama, dia start initial survey untuk melihat potensi sama ada boleh atau tidak dia buat dam. Nah, physical survey ni sebenarnya dia ongoing. Ada beberapa tempat di, di Malaysia ni sekarang ni pun dah melalui ya, physical survey ni kerana dikatakan ada beberapa dam lagi yang kerajaan cuba nak bangunkan lah. Tapi macam itulah dia start survey dulu. Lepas tu apa? Detail examination. Ah, 10 tahun kemudian. Ah, buat kajian lagi. Tahun 86, decision by Malaysian government untuk build. Berapa puluh tahun dah tu? Lepas tu 90 sebab adanya eh, apa tu isu crisis eh, krisis lagi satu tu. Postpone dulu. Revive balik. 93, award tu ekran berhak tahun 3 Teng Pek tu. Yang meninggal semalam tu. Construction begin. Lepas tu ada financial crisis pula. Ah, sudah. Jadi syarikat ni pun, syarikat tu pun dah bankrupt masa at that time. Lepas tu award pada Malaysia China punya joint venture. Okay. Lepas tu complete dan juga operate. Kita tengok berapa tahun punya nak proses daripada mana. Ah ini in life cycle tadi. Daripada inception hingga handover dah berpuluh-puluh tahun dah. Itu belum lagi operate. Okay. Operate mungkin kalau okay, mungkin makan masa berpuluh ratus tahun. Ada juga dam yang uh, telah pun ditutup uh, kerana dia dah tak boleh berfungsi lagi dah. Mungkin bakun ni lama lagi kot. Okay. Basic features of construction project. Uh, complexity, dia ada complexity, uniqueness. Tadi kita dah sebut diverse participant project tu mahal, lepas tu sometimes lack of certainty, demand for project determined by other sector performance, tu competitive, low profit margin, tadilah yang jenis sub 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 juga. Begitu juga kalau kita lihat sekarang ni ya. Projek apa-apa pun semua nak cepat. Projek 10 juta pun uh, nak siapkan katakanlah kalau boleh setahun. Projek 100 juta pun kalau boleh nak siap setahun 1 bilion pun nak siap setahun 10 bilion pun nak siap setahun contohnya Tapi kalau ikut logik kan Kalau 10 bilion, 10 kali ganda lah masa dia kan Tapi dia tak berlaku Jadi dengan Dengan isu tu Dia memberi tekanan Bukan kepada Ini kepada kita Golongan profesional Golongan pekerja dan sebagainya Bila bekerja dekat construction ni ada banyak kajian ya yang contohnya project manager ni antara orang yang most stressful person project manager itu project manager construction workers juga di UK tahun lepas dia ada satu laporan suicide rate bunuh diri di kalangan construction workers di UK tinggi berbanding dengan di sektor lain wey macam mana pula ni jadi begitu Ah, kerana nature dia lebih kurang sama dengan nature juga. Kita ada banyak isu-isu yang uh, dikategorikan macam buruh paksa lah. Sebab itulah misalnya sekarang ni kan kita ada ban. Uh, bukan kita. Kerajaan US, dia ban minyak kelapa sawit daripada Felda, daripada Sam Dhabi. Lepas tu ada isu dengan uh, sarung tangan getah. Jadi apa dia punya klaim dia? Klaim dia kita menggunakan buruh paksa. Apa yang paksanya? Ha, dia bukan buruh paksa macam dulu-dulu. Dia -dulu, ha, ikat gari bawa masuk. Ha. Dia dibawa masuk dengan cara yang tak berapa betul. Lah. Ha, itu contohlah kategori dia. Dia tidak clean. Orang tu masuk. Yalah nak buat macam mana kan? Sistem buruh yang masuk ke Malaysia illegal ni pun dia ada agent agen agent tekong-tekong dia yang Buat duit kat situ Termasuklah kadang-kadang orang bisnes Ataupun orang politik pun ada juga Itu yang jadi masalah tu ha, Jadi lah ha, lah sekarang ni Dah kena ban kita punya Minyak kelapa sawit Atas dasar tersebut Jadi to certain extent ada kebenarannya Cuma uh, Pihak tentu tengah rectify lah Sebab tu baru ni kalau kita lihat ha, uh, Apa tu Top growth dia keluarkan duit berapa ratus juta untuk bayar macam uh, pempasan kepada pekerja. Ha, ini sebenarnya dia nak clear dia punya Rekod uh, record yang kerajaan US claim tadi lah. Okay. Itu, itu that is another issue jugalah yang mungkin melanda kerana nature of construction industry itu sendiri. Okay, kemudian yang ni pula ialah isu Uh, yang kita panggil buildability. Perkaraan buildability. Apa maksudnya? Constructability ataupun buildability. Secara tradisinya, client owner. Bila dia nak buat projek, dia akan cari designer ataupun consultant. Orang yang paling awal sekali dia cari ialah architect. Architect akan cari engineer dan pelbagai-bagai consultantlah eh untuk bergabung untuk merealisasikan impian owner tadi. Jadi akhir sekali arkitek pun akan come out dengan design. Lepas tu dah siap design, lepas proses tender dan sebagainya untuk mencari kontraktor ataupun konstruktor. Okey, kontraktor pula. Dia akan dapat sekeping, beberapa keping kertas lah, dalam bentuk kertas, drawing dan sebagainya. Dia ni nak merealisasikan apa yang owner ni uh, impikan dulu asalnya daripada idea saja. Kontraktor ni pula bila dia nak buat kerja dia tak boleh buat, dia tak boleh berfikir macam cara designer berfikir. Designer ni kadang-kadang berfikir di atas kertas. Dia tak nampak benda tu bagaimana nak construct. Manakala kontraktor ni dia kena dia fikir cara yang praktikal untuk buat construction. Kadang-kadang design tu satu hal. Kadang-kadang contoh kalau kita design bangunan yang empat segi apa semua okey lah senang. Tapi sekarang ni kalau kita tengok ah dekat KL pun dah ada bangunan yang bentuk dia melengkung-lengkung. Macam contoh Conley tu kan. Oh, bangunan tu bentuk lengkung. Orang kata bangunan nak runtuh. Tapi sebenarnya di design macam tu. Kalau di negara-negara luar banyak dah bangunan yang melengkung-lengkung dan sebagainya. Sepatutnya straight lah jadi melengkung. Jadi kontraktor yang nak bina ni boleh kata separuh mati lah. Yang nak, nak come out dengan bentuk-bentuk begitu jadi dia ada extra cost yang dia perlu absorb ataupun sebagainya. Jadi benda tu semua menambah cost, menambah masa dan mungkin melibatkan isu safety. jadi kadang-kadang cara memikir kontraktor bukan kadang sering kali orang yang sebagai kontraktor ni dia fikir secara praktikal untuk bina manakala designer ni kadang-kadang dipikir cara dia. Bagaimana nak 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 nak, nak apa tu sekatakan pemikiran ni memang susah. Tak akan punya. Contohnya kalau kamu sendiri pun eh nanti bila kamu graduate kamu mesti akan pergi kepada line-line sama ada kontraktor ataupun consultant. Mungkin siapa yang design dia boleh buat calculation okey, okay lah dia selesa dia kerja consultant. Tapi ada yang contohnya dia ni ialah semua kelas design semua dapat C sebagainya uh, Dia tak akan pergi duduk kat konsultan Dia akan pergi kontraktor Kontraktor ni lebih senang eh uh, Pergi kerja pun pakai jean Tak payah nak pakai, nak gosok baju Lepas tu boleh mengular uh, Boleh minum teh banyak-banyak kali uh, Contohnya lah kan Jadi dia lebih selesa dengan cara tersebut Jadi ilmu-ilmu yang dia belajar dekat universiti ni Pasal design, -design ni uh, habis dah hancur Uh, dia tak akan ingat lagi dah Contohnya lah uh, Itu pun contohnya uh, Di mana dia ada missing kat situ uh, Ilmu tu sendiri pun Dia tak ada dah hilang Ini kan pula kalau misalnya orang yang Tidak bekerja dekat site macam mana dia nak Faham reality kontraktor uh, nanti akan Nak construct Sebab itulah adanya bidang ilmu Yang dipanggil buildability ataupun Constructability Dan uh, ada indeks yang dibangunkan. CIDB pun ada bangunkan indeks tu untuk digunakan kat Malaysia. Apa maksudnya? Okey, kalau misalnya satu design tu uh, they go through constructability atau buildability index ni, jadi akhir sekali dia akan dapat scoring. Katakanlah score dia 80. Oh, 80 tu tinggilah macam A kan. Jadi maksudnya Uh, Projek ni mungkin diberi Kelulusan dengan segera Sebab dia mudah untuk Dibangunkan Tetapi bila buat-buat Assessment dia punya skor 50% uh, Jadi maksudnya kemungkinan besar nanti nak Bina susah Jadi why don't misalnya Konsultan kon, uh, tadi kena redesign Sikitlah supaya nanti uh, Orang nak Bina tu jadi masalah supaya Tak timbul banyak pembaliran Pembaziran sama ada resource manpower ke, material, issue quality ke, safety dan sebagainya lah. Nah, itu contoh. Sebab itulah, adanya satu kaedah kontrak yang dipanggil design and build. Kan, kita pernah dengar kan, design and build. Kalau cara biasa, kita design dulu baru build. Tapi adanya kaedah yang dipanggil design and build. Kenapa ada kaedah tersebut? kaedah tersebut ni sebenarnya nak supaya uh, orang yang design tersebut, orang yang sama. Kalau kontraktor dengan tim-tim dia, dia dah mahir buat suatu construction uh, hospital yang mungkin yang komplek-komplek lah biasanya, jalan ke terowong dan sebagainya. Jadi dia juga kontraktor yang sama buat design dan juga construct. Jadi knowledge dia tu boleh di pakai secara maksimum supaya design dia jadi lebih lebih bagus, dapat jimat kos, dapat jimat masa dan sebagainya lah untuk mengelakkan masalah buildability ni. Ha, itu contoh lah ya. Alright, uh, challenges in the construction industry. Challenges in the construction industry. Dalam construction industry kita ni ada isu yang tak sudah-sudah daripada dulu sampai sekarang. Jadi bagaimana kita nak uh, rujuk item ni? Kamu boleh pergi ke Google. Kamu lihat contoh CIMP. Daripada CIDB punya website. CIDB. Ini tahun yang uh, awal dulu. Lepas tu CITP. Sekarang ni kita ada CITP sampai tahun 2020. Sepatutnya tahun 2020 ke atas dia akan ada satu lagi ni setiap 5 tahun ni CIDB mengeluarkan satu master plan lah untuk construction industry. Kita pun tak tahu lagi apa nama dia tetapi saya pun ada pernah pergi uh, satu kita panggil focus group lah dipanggil academician dan orang-orang dalam industri ni untuk merangka apa benda yang sepatutnya kita buat isu yang saya sebut kat sini ni dia tak habis lagi. Isu apa? Productivity lah, uh, isu uh, foreign workers lah, multi layer subcontracting lah, segregation masih lagi going on and on and on. Ialah sebab dia sebahagian daripada uh, construction industry punya isu. Bukan setakat di Malaysia saja. Seluruh dunia pun ada lagi benda-benda yang sama, ongoing. Okey, dalam uh, dokumen CITP, Construction Industry Transformation Plan Kamu boleh lihat contohnya ha, Sama juga disebut Construction Industry ni penting kerana dia memberi impact Pemangkin kepada 120 industri yang lain Okey Dan uh, berapa banyak yang uh, uh, Orang yang terlibat Yang ni yang tahun dulu 1.2, sekarang ni lebih kurang 1.3 Dan yang penting sekali 90% firm yang terlibat ialah SME. Ha, ini pun satu hal lagi. Construction industry ni 90%. Maksudnya company yang dikatakan besar tu lebih kurang 10% je. Yang lain-lain ni masuk dalam kategori small and medium. Apa maksud small? Small ni maksudnya kontraktor G G1 kot. Mungkin G1, G2, G3. Medium tu G4, G, G4, G5, G6, yang besar mungkin G7. Contohnya lah. Apakah maksud kalau misalnya uh, SME ni banyak menguasai industri? Dia maksudnya, dia akan memberi masalah yang tersendiri. Contoh, kalau kita bekerja dengan kontraktor yang kecil-kecil, kontraktor paling kecil lah G1, yang paling ramai kat Malaysia. Kamu tahu tak kontraktor di Malaysia ni ada berapa berapa banyak yang register lebih kurang 70,000. 72,000 tak silap. Yang paling besar sekali majoriti dia mungkin dalam 40 lebih tu datang daripada G1 yang kecil-kecil. Kenapa G1 ni banyak sangat? Ah ini isu dia. Dulu-dulu bukan dulu sampai sekarang pun kerajaan dulu-dulu pun sama bila orang kerajaan kakitan kerajaan, kerajaan nak pencen dia bagi kursus bagaimana nak jadi kontraktor. Ha. Lepas tu polis pencen jadi kontraktor, askar pencen jadi kontraktor, cikgu pencen jadi kontraktor dan orang yang tak bekerja pun nak jadi kontraktor. Jadi tambah-tambah jadi tambah ramai. Itu contohnya. Sedangkan nak jadi kontraktor ni dia kena orang yang buat bisnes. Mestilah orang yang minat. Mestilah orang ada modal mestilah orang, orang ada knowledge sikit bukan saja-saja siapa-siapa pun boleh jadi kontraktor bukan buka gerai makan gerai makan pun mungkin kita boleh buka tapi tak semestinya laku ini pula kerja construction dia mesti ada skill dan sebagainya lah orang ingat macam senang-senang gitu je sebab dia fikir duit tu isu dia jadi kalau kita berada dalam company yang kecil-kecil ni banyak benda mereka tak nak buat kerana Sri Mak Longkong ni kecil, berapa banyaklah untung dia nak dapat. Berapa banyaklah dia punya uh, projek yang dia nak dapat. Jadi sebab itulah mereka ni banyak benda dia orang tak buat. Jadi tak payahlah kita cerita pasal uh, ISO lah. Uh, contohnya QLASIC lah, SESIC lah. Apa-apalah benda-benda yang tool-tool-tool yang membantu kontraktor ni, dia simply don't care. Training pun dia tak peduli pada staff dia. Ha, tak payah train lah, terus kerja je. Ha, itu contoh. Okay. Sebab tu kalau ada banyak SME yang terlibat, maksudnya challenge dia lagi tinggi, lagi besar. Kontraktor besar-besar dia sebenarnya tak ada masalah apa. Mereka ni ialah buat projek untung banyak. Jadi mereka uh, tak pedulilah sebab dia allocation untuk apa-apa benda pun nak buat, sentiasa ada. Okey, bagaimana kita nak baca yang ini? Uh, nak baca dia ialah kita baca macam ni. Problem. Contohnya low quality. Apa dia punya causes? Apa dia punya proposed solution? Okey, salah satu benda yang paling kritikal sekali yang dia sebut-sebut ialah isu quality. Low quality. Kenapa low quality? Sebab dia low commitment. Kenapa low commitment? Contohnya, kalau pekerja asing tu datang daripada negara-negara yang lebih mundur daripada kita, yang tak pernah bekerja dekat tempat dia orang sebagai construction workers pun, They couldn't care less. As simple as that. Memang dia, dia tak peduli punya. Janji benda tu siap dalam dalam ada apa pun dalam konkrit pun dia tak peduli. Kalau orang tak tengok macam-macam, ha, itu contoh. Okay, commitment. Lepas tu awareness of the quality lah lack of supervision. Ha, contohnya kamu ni jadi sebagai supervisor kan. Orang paling penting sekali lah dekat site. Kita dapati dekat construction site ni supervisor pun kadang-kadang tak ramai mana. Projek besar. Sebab semua benda nak jimat kos padahal untung sebenarnya dia untung banyak tu. Kalau kita tengok contoh eh berapa banyak kontraktor uh, untung. Kalau di Malaysia kita berdasarkan public listed company yang di bursa saham. Kerana di bursa saham ni dia kena publishkan dia punya accounting dia. Kita dapati rata-rata construction uh, uh, sektor ni untung dia lah boleh kata 10%. Itu net tau. Maksudnya kalau dia ada projek 1 bilion, dia boleh untung bersih 100 million. Kalau buat projek 10 juta, dia boleh untung 10% ialah 1 juta. Maksudnya kalau nak kaya cepat ni, dapatkan satu projek 10 juta je. Kerana 10 juta pun tak besar mana. Klinik pun, klinik kesihatan pun dah 6 juta. Kalau tambah lagi benda-benda lain, lagi rumah-rumah, kuarta sebagainya, mungkin dah risk 10 juta. Untung 10%. Dah jadi jutawan segera dalam masa 1-2 tahun. Tak perlukan education apa pun. Contohnya lah eh. Jadi supervisor ni tak ramai. Sedangkan pekerja tadi, pekerja yang uh, skillnya rendah. Majoriti pekerja yang datang kat Malaysia ni eh, daripada segi rekod eh, boleh kata 60% pekerja ialah dalam kategori unskilled workers. Uh, unskilled workers. Itulah antara satu cabaran jadi dengan pekerja yang tidak mahir, lepas tu pula dengan supervisor yang tak ramai, supervisor pun sibuk. Dah lah tak ramai. Pagi pukul 10 nak kena minum dengan supplier. Pukul 12 tengah hari dengan uh, subcon. Pukul 3 goreng pisang dengan... Uh, uh, jadi semua lah. Uh, jadi most of the time dia mungkin tak sempat nak tengok pekerja yang kurang mahir tadi. Jadi at the end of the day, benda banyak terbiar. Itu contoh. Okay? Jadi Kualiti ni dia berlaku mungkin sebab pelbagai sebab. Salah satu sebab dia ialah a uh, design. Design pun boleh jadi. Sebab tu sekarang ni kita ada Oshim, OS a uh, ni, Oshim Oshim guideline ni yang cuba nak tackle masalah safety and health ni uh, di dalam construction industry ni. Uh, diberi perhatian semasa design. Itu untuk safety. Kualiti pun sama. Dia ada kena mengena dengan poor design. Okay. Daripada segi reka bentuk lagi. Bila segi reka bentuk sendiri pun poor, spek dia dan sebagainya. Kontraktor tak boleh buat apa. Dia ikut. Ditambah pula dengan kontraktor punya isu lah. Kemudian cheating. Nak cepat kaya. Uh, low tender price lah. Inilah contoh sub-sub-sub-sub. Uh, nak dapat juga projek letak harga paling rendah lalas sekali timbul masalah insufficient construction time Tadilah semua sekarang ni bonda nak nak cepat siap walaupun uh, projek dia kos tinggi nak cepat siap jadi dalam keadaan tersebut dia memberi tekanan Okay apa solution dia solution ni ada banyak contohnya kalau kita lihat ni new construction technique that is labor dependent apa maksudnya ni? Nah, ini yang dikatakan IBS. Okay. Jadi maksudnya, kalau kita lihat solution problem-problem yang ada dalam construction industry ni, salah satu solution yang sering timbul ialah IBS, IBS, IBS. Sebab itulah kerajaan ni bergantung sangat kepada IBS ni kerana dikatakan dia boleh membantu untuk menyelesaikan banyak masalah dalam construction. Isu quality, isu safety, isu foreign workers, skill, isu apa lagi? Dan mungkin uh, mungkin sekarang ni yang jadi masalah mungkin isu cost dia lagi. Sebab IBS ni cost initial cost dia tinggi. Tetapi kalau dia buat secara production yang kalau betul-betul dikatakan IBS ni di dipopularkan, kemungkinan besar dia punya cost dia boleh jadi rendah. Tapi buat masa ni oleh kerana kerajaan je yang sibuk promote benda tu sedangkan swasta ni dia belum nak take di IBS secara agresif lagi. agresif lagi itu yang benda ni tak menjadi seperti mana yang dirancangkan IBS ni sebenarnya dah wujud dalam dokumen rancangan Malaysia ke-7 sekarang ni kita berada dalam rancangan di ambang rancangan Malaysia ke-12 maksudnya punyalah lama tahun 70-an lagi dah disebut tentang IBS, IBS, IBS ni tapi dia agak slow lah. Kalau sebab uh, isu dia ialah uh, private sector tidak nak uh, ambil benda ni secara serius lagi kerana isu cost. Okay. Yang kedua, low productivity. Kenapa jadi low productivity? Kerana salah satunya low technology use. Sebenarnya teknologi dalam pasaran ni dah ada kalau kamu google teknologi yang digunakan di negara-negara maju macam-macam benda yang dia orang dah develop tetapi oleh kerana teknologi ni kita tidak develop kita hanya jadi pengguna banyak benda dia jadi mahal jadi pusing-pusing sama juga SME yang kecil-kecil tadi -kecil dia don't care sebab dia tak nak invest kerana dipikirkan kalau dia invest nanti ada tak lagi projek dia akan dapat kalau tak dapat projek ha, habis hancur dia punya investment jadi dan last sekali gunalah teknologi yang dah berzaman tadi kalau kita tengok contoh macam scaffolding kadang-kadang scaffolding ni cara yang lama kan uh, sampai dah bekat karat dah dia punya uh, tu dia punya uh, members of scaffolding Okey, lepas tu apa lagi? Uh, poor site management, unskilled labor, uh, poor cost estimation ni semua uh, Bergantung pada knowledge lah Poor maintenance, semua benda-benda tu Bureaucratic delay pun sama okay. Nak selesaikan dia, itulah kata IBS pun ada Lepas tu yang lain-lain lah okay, Kalau bureaucratic delay ni memang ada kerajaan dah cuba mengurangkan isu ni tapi tak selesaikan secara 100% lah eh. Fragmentation, ini yang tadi lah. Bila ada banyak approving authority, dia akan delay, dia akan ada bureaucratic delay. Orang yang nak bangunkan projek ataupun nak buat bisnes, nak invest, dia tak suka benda, benda macam ni lambat. Okay? Dia perlukan kepada fast punya approval dan sebagainya. Jadi cara dia ialah create platform lah. Bila benda computerised kita boleh nampak flow dia start dia kat mana. Itu pun uh, kita panggil mungkin benda yang boleh membantulah. Poor image. Ha, construction ni dikatakan sebagai 3D industry. Bukan 4D ya, 3D. Apa maksud D? Uh, dangerous, degrading. Lepas tu apa lagi? Uh, dirty contohnya dirty tu maksudnya ialah kita bekerja dalam keadaan kotor, berhabuk, berpanas, dangerous dengan risk yang tinggi. Lepas tu degrading ni, semua tu berkaitan dengan kerja-kerja yang orang tak nak ambil. Especially local workers. Kita pun, kita ada isu ni tentang orang-orang local, orang-orang tempatan tidak tidak nak masuk dalam konstruksi industri. Walaupun uh, CIDB bangunkan uh, Akademi Binaan dan sebagainya kadang-kadang. Eh, memang ada orang yang masuk sebab percuma. Tapi dalam sekali bila dia gerak pun dia pun tak jadi juga construction uh, worker, skill worker. Sedangkan kalau dia jadi, jadi plumber, kalau jadi tiler, kalau jadi apa-apa. Dia boleh buat duit sebenarnya. Sebab sekarang ni orang charge gila-gila untuk buat plumbing, simple-simple plumbing. Jadi lalas sekali... Yang warga asing juga yang dah bekerja dalam konstruksi industri tu Buat kerja baiki tu baiki ni Orang tempatan sayang Sebab dia anggap sebagai dirty job Itu isu dia Okay uh, Termasuk juga safety ya, Safety tu satu hal lah Kalau kita ikut logik lah. Kalau lah budak baru lepas SPM Dia pun tak boleh pergi universiti Takkanlah dia nak kerja dekat konstruksi industri Baik dia kerja kat MACD ataupun KFC dapat makan Ayam cuma kan. Ha, kalau dekat sini, uh, tak ada pengalaman orang nak bagi gaji banyak mana. Kerja pula bawah panas. Angkat besi bagai. Jadi, uh, itu jadi isu. Okay. Lack of information and data. Okay, construction industri pun mungkin sekarang ni zaman-zaman IT ni mungkin ada improvement lah. Sebenarnya kita ada banyak software-software uh, di luar negara yang uh, mengintegrasikan data information workflow ni tetapi mungkin company-company besar dia mungkin guna Katakanlah contoh Aconex A K O N E X Aconex -E -E ni dikeluarkan oleh Oracle dalam dunia ni dia antara top uh, top software lah yang digunakan oleh company syarikat-syarikat perniagaan yang besar-besar dalam uh, isu data flow pengkorsian data okey data tu dia boleh pergi kepada kita punya server semua dia cloud je supaya contohlah katakanlah ada isu uh, revise drawing memang ada dekat site mana-mana pun bila revise drawing tu kadang-kadang di sampai tapi Orang yang ambil revised drawing tu, dia tak rekodkan ataupun tak maklumkan kepada orang-orang tertentu. Jadi habis. Ha, orang tu pun, pekerja-pekerja pun dah buat kerja. Tiba-tiba kena hack semua. Nak naikkan balik. Itu yang kita panggil cost. Unnecessary cost. Isu dia kerana information je. Management of information tu uh, tak dengan cara yang tersusun. Ha, jadi construction nasri tu, kena improve on that thing. Kemudian data-data ni juga dia boleh membantu kita untuk kita mengetahui apa yang berlaku kepada konstruksi nasri. Contoh, saya sendiri pun banyak buat kajian tentang safety. At one time dulu, uh, saya nak kaji tentang stress occupational stress. Tapi dah banyak tahun dah. Jadi student saya pun pergilah ke agensi seperti SOPSO dan sebagainya yang sepatutnya simpan data tersebut. Sebab bila orang ada occupational stress, dia boleh claim sebenarnya. Di negara US, satu per tiga daripada compensation claim, macam SOCSO juga, datang daripada occupational stress. Tapi di negara kita at that time, tak ada record. Maksudnya seolah-olah macam orang kat sini tak ada stress. Working happy dan sebagainya. Sedangkan benda tu stress ni di mana-mana juga ada. Kerana apa? Kerana mungkin isu awareness kita tak tak ni. Jadi orang pun tak tahu nak laporkan. Jadi lalas sekali bila data tu tak ada. Jadi dia tidak memberi gambaran yang tepat. Jadi pihak kerajaan ataupun pihak pihak tertentu dia tidak boleh come out dengan polisi untuk tackle isu-isu yang sering melanda ni. Itu contoh lah eh. Economically volatile. Ini contoh eh kita kata industri ini memang bergantung dengan spekulasi. Spekulasi apa? Contoh harga rumah yang mampu tengok, bukan mampu milik Kita tengok je harga rumah tu naik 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 naik, naik sampai tak terjual pun dia tak dia tak bagi lagi diskaun. Ah itu contohlah. Okey. Jadi dia ada kadang-kadang benda yang even nak uh, harga material pun kadang-kadang berlaku kenaikan harga material yang tak apa-apa eh. tak tak ada reason nak kata barang tak cukup tak juga jadi itu contoh speculation Okay, itu belum lagi supply and demand okey jadi dia mempengaruhi industri tersebut bureaucratic delay yang tadilah kita kata bila ada too many approving bodies yang menyebabkan uh, uh, satu projek pembangunan itu jadi lambat bila lambat tu adanya buka peluang kepada isu corruption. Itu satu hal. Kalau orang nak cepat, aa, boleh dia, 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 buat bayaran lain. Itu yang jadi isu. Ethical isu lah. Eh. Jadi, uh, lack of ethic. Ha, lack of ethic ni benda yang sangat kritikal. Bukan dulu, sekarang ni juga. Jadi kita dapati ya, dia ada satu uh, joke lah dekat internet pun ada dekat YouTube lah. Uh, ucapan menteri-menteri Nigeria. Saya saya tahu pasal Nigeria ni sebab student saya pun ramai yang lah daripada Nigeria. Diorang ni memuji-muji Malaysia lah Dia orang duduk kat Malaysia. Malaysia dengan Nigeria ni, Nigeria ni uh, lebih awal maju. Dan mereka ni again independent rasanya lebih kurang sama macam kita kot Dan mereka ni lebih awal maju daripada kita Tetapi sekarang ni kita jauh tinggalkan mereka lah Kita jauh lebih maju Negara dia remain macam negara mundur Jadi menteri dia dia buat satu joke dekat satu majlis tu Dia kata oh saya pergi ke Malaysia Jadi saya dibawa Ni menteri lah dibawa berjalan-jalan oleh menteri ke ke ni lah ikut lebuh raya jalan raya oh dia tunjukkanlah projek-projek pembangunan lepas tu lalas sekali singgah ke rumah dia rumah dia pun besar rumah dia besar dia kata wow rumah you besar ah ha, lepas tu menteri tu kata ah you tengok uh, lebuh raya depan tu uh, 90% harga tu pergi kepada lebuh raya 10% uh, pergi ke rumah saya lah Oh, okey, okey. Lepas tu, dah habis tahun dua, Menteri Malaysia pula diajak pergi ke Nigeria. Jadi Menteri tu, Menteri Nigeria pun ajak dia berjalan-jalan. Ronda-ronda lah, tengoklah kawasan, naik jalan raya, lebur raya bagaimana. Dan last kali, singgahlah rumah Menteri Nigeria ni. Wah, rumah dia lagi besar macam istana. Ui dia kata, menteri Malaysia kata, eh, macam mana you boleh bina rumah besar macam ni? Uh, okay. Dia kata, you tengok uh, depan sana, you nampak highway tak? Menteri Malaysia kata, eh, uh, highway tak nampak apa pun. Uh, you tak nampak tau. Sebab apa? 0% pergi pada highway, 100% masuk kepada rumah saya. Uh, itu contoh je lah itu nak menunjukkan tapi memang betul di Nigeria ni student-student saya pun share dengan saya negara mereka ni walaupun ada minyak banyak tapi banyak masalah salah satu isu dia ialah isu corruption. Corruption ni merata tempat. Okey, merata tempat dalam projek jangan cakaplah ah ha, itu isu dia. Okey. Jadi bila isu corruption orang nak cepat kaya. Sebenarnya kalau dia buat projek Uh, dia tak tipu-tipu Semasa menjalankan projek uh, Kita dah buat calculation tadi kan Daripada record 10% dah untung dah Jadi tak mungkin buat projek tu Merugikan Memang untung Cuma mungkin nak untung lebih uh, Sehingga kan uh, Buatlah benda-benda yang tidak sepatutnya Shortage of skill manpower uh, skill manpower tadi saya kata Di Malaysia ni Kita 80% Percent bergantung kepada foreign workers. Pekerja orang kita memang jarang sangat lah. Kalau ada pun, ada di Sabah, Sarawak. Uh, tapi kalau di Sabah sendiri pun dah jadi masalah. Dia banyak orang Filipina. Di Sarawak pun sama. Orang Indonesia sebelah sepadan je. Uh, mungkin ada lokal sikit lah. Lokal banyak, banyak lebih sikit lah berbanding dengan portion dia kalau dekat semenanjung Malaysia. Langsung. Banyak orang luar dan orang luar tu daripada kajian saya saya pun ada buat kajian uh, lebih kurang seribu lebih construction workers yang kita buat survey di Johor beberapa tahun dulu lah kita kita buat kajian apa tahu kita kaji kita tanya dia sebelum dia datang ke Malaysia dia pernah terlibat tak dengan construction punya activity di negara dia ternyata majority memang tak terlibat. Memang kerja di kampung, jadi nelayan, jadi petani. Yalah mak, mak lu sedia maklumlah. Dia negara lebih mundur daripada Malaysia. Takkanlah nak uh, adanya construction yang banyak kat sana kan. Jadi mereka ni tak ada skill. Jadi mereka ni skill mereka ni dia mereka dapati semasa bekerja. Ini maksudnya belajar sambil bekerja. Macam space juga. Belajar sambil bekerja. Itulah di mana dia develop skill construction tadi. Tapi lama-lama pun dia dia adalah skill tu. Cuma semasa proses nak mendapatkan skill tu mengambil masa yang lama dan semasa itulah mereka ni akan membuat kesilapan. Kesilapan yang mungkin menyebabkan mereka ni hilang nyawa, safety tadi. Kalau quality tu taklah teruk sangat kan. Rugi bos yang rugi. Tapi safety menyebabkan nyawa mereka sendiri ataupun nyawa orang lain. Lepas tu productivity yang menyebabkan keuntungan juga. Bila orang tu baru nak start uh, gegaji kayu misalnya. Jadi cara dia gegaji dengan orang yang mahir memang lain. Lepas tu rosak lagi dia punya material. Okay, dan dia pun dia pun tak tahu nak handle material tersebut. Menyebabkan banyak berlaku pembariran. Wastage of material. Okey, Uh, sesetengahnya memang ada kerajaan sedang tackle melalui pusat latihan ABM tadi ataupun isu akredita, akreditasi uh, pekerja asing uh, ataupun skill tadi tetapi ialah dia tidak uh, tidak berlangsung seperti mana yang kita nak kerana industri ni agak dynamic orang yang datang tu dia keluar masuk tu jadi isu okey alright uh, challenges yang akan mendatang walaupun yang ni dokumen yang lama tapi benda yang sama pula masih lagi tak selesai isu apa Uh, construction management. Ha, uh, ini yang kita belajar ni dalam kelas ni. Sebab apa? Sebenarnya sepanjang kamu belajar daripada tahun 1 sampailah tahun akhir, kamu hanya belajar management dalam kelas ni saja. Yang lain-lain semua berkaitan dengan design, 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 design. Jadi, sedangkan dalam kita nak merealisasikan projek tu, we need management skill. Apakah yang construction management is all about? Construction management ni kita boleh ringkaskan dia ada people skill. Ah uh, ni skill berkaitan dengan people. Dia ada technical skill. Technical skill. Macam construction technology. Bila kita nak nak uh, naikkan bangunan ke buat piling ke apa dia ada construction method. Ah, itu yang kita mungkin belajar dalam kelas-kelas lain pun ada juga. Jadi dia perlu ada technical skill. Dan lagi satu apa dah? Business skill. Inilah yang dipanggil construction management atau project management field. Uh, dia berkaitan dengan people skill, cara mengurus orang, berinteraksi dengan orang. Teknikal tadi kita sebut, business skills. Business, skill skills ni apa benda? Entrepreneur. Jadi orang yang nak manage uh, uh, projek ni nak menguruskan apa-apalah nak bangunkan dia mesti ada apa yang entrepreneur tu ada. Kalau kita tengok seorang yang entrepreneur apa yang dia perlu dia perlu ada kemahiran. Entrepreneur ni kadang-kadang uh, dia ada creativity. Kan biasanya orang buat produk ni. Eh? Produk tak tak bagus pun dia boleh jadi dia jadikan produk tu bagus. Dia punya spin dia tu. Lepas tu jadi entrepreneur tu dia kena muka tak malu. Ha. Oh, memang tak malu lah dia muka tebal lah. Uh, lepas tu tahan maki atau memaki orang itu satu lagi. Lepas tu dia ada lagi apa? Uh, dia kena ada problem solving skill lah, negotiation. Negotiation skill. Lepas tu dia ada ilmu tentang contoh change management. Change management ni berubah. Sebab tu entrepreneur ni dia sentiasa tukar-tukar produk. Kalau produk dia tak laku ini, ha, don't worry. Nanti dia akan datang dengan produk lain, dia tukar label je. Orang tak tahu orang beli contohnya. Benda-benda ha, macam tu lah. Okay. Benda tu kita tak belajar banyak dalam subjek kita pun sebab kita fokus on civil engineering kan. Tapi diperlukan untuk manage project sebenarnya. Okay, buildability. Yang ni pun ialah ilmu yang uh, dalam kita punya kelas-kelas design pun tidak tidak banyak diterapkan tapi dia dah semakin pentinglah construction safety quality kemudian tender practice lepas tu kebolehan untuk compete globally ha ini pun lah, pada zaman masa zaman saya graduate dulu-dulu kita jarang nampak kontraktor-kontraktor Malaysia ni pergi ambil projek di luar negara. Yang lepas tu, pada zaman Dubai naik ni, ramai UTM graduate. Eh? Oleh kerana company-company ada buat projek di Dubai tu. Jadi mereka ni ada peluang untuk pergi kerja di sana dan sebagainya lah. Jadi mungkin challenging, dia lebih challenge. Dan sebenarnya hasil daripada itu, banyak company-company Malaysia yang uh, dapat projek di di luar negara. Contohnya Ever Sandai yang buat uh, frame uh, steel frame structure tu banyak ah uh, untuk Borush lah dan sebagainya. Lepas tu syarikat WCT contohnya buat Lita F1 di Bahrain. Walaupun WCT ni saya kenal sebab dulu-dulu masa saya start kerja sebelum jadi lecturer ni kerja dengan kontraktor juga. WCT ni ialah Earthwork punya company, subcon. Subcon kita je pun. Setiap kali ada kerja Earthwork, ha, quotation ni akan minta daripada uh, WCT. Memang dia bagus. Dia buat kerja memang Earthwork ni memang tip top lah. It, that's how the company basically started. Bagaimana company yang subcon tu buat kerja Earthwork boleh jadi sampai developer buat projek dalam dan luar negara. Contohnya lah sampai dah uh, public listed lagi. Nah, itu contoh lah eh. Uh, jadi Malaysia, Credit uh, Malaysia tak macam tu lah. Kontraktor kita bukan setakat uh, boleh bersaing di, bukan setakat dapat projek di Malaysia, sepatutnya dengan kemahiran yang ada dah bolehlah dapat projek-projek di luar negara. Ada yang pergi luar negara berjaya, tak kurang juga yang terlingkup lah sebab kadang-kadang buat uh, partner joint venture dengan di luar negara ni dia ada banyak political issue juga. Okey. Banyak juga company-company yang buat projek di Sudan di Sudan baik Sudan lah Libya pun menghadapi masalah. Okey, tak semualah eh. Okey, reduce reliance on manual labor. Uh, contohnya kita ada isu tadi. Isu ni sebenarnya tak pernah selesai kita setiap kali ada pilihan raya ke apa ke uh, kecoh lah eh. Uh, foreign workers dah pergilah buat rate sana rate sini tapi sekejap je pun orang, orang pun dah tahu takkanlah agensi penguat kuasa tiap-tiap hari nak pergi rush ke site kalau ditangkap di orang ramai-ramai pun nak sembat masuk mana tempat tahan reman pun dah uh, tak muat lala sekali sekarang ni dah kena covid Ramai-ramai dah jadi isu. Contohnya lah eh. Okay. Promote mechanization dan juga IBS. Okay. Modularis modularization sebagainya itu berkaitan dengan IBS. IBS ni sebenarnya apa benda? Kenapa dia gunakan perkataan IBS? Okay. Sebenarnya IBS ni lah uh, komponen pasang siap. Sebelum ni kita tak pernah pakai komponen pasang siap kah? Dah sebenarnya dulu-dulu lagi kita dah pakai komponen pasang siap. Contohnya longkang-longkang kita lah, apa, apa benda tu. Dan rumah-rumah contohnya flat uh, perkeliling dulu. Dah roboh dah kot. digunakan uh, dia gunakan konsep pasang siap. Banyaklah bangunan-bangunan. Singapura antara negara yang paling awal guna uh, konsep pasang siap ni. Lepas tu baru dia menjala ke Malaysia ni. Cuma digunakan perkataan IBS ni. Industrialized Building System. Kalau di negara luar, contoh macam di UK, dia gunakan off uh, off off site construction bukan on site ya eh. on site tu yang kita buat dekat site off site ini maksudnya IBS lah tapi dia tak guna IBS IBS ni yang kita gunakan kerana dia kerajaan nak mengindustrikan uh, uh, apa tu pasang siap punya teknologi mengindustrikan apa maksud meng industrikan dia macam contoh kalau katakanlah contoh kita nak buat rumah di kampung. Rumah kampung saja pun. Kalau kita nak dapatkan bahan kita kena pergi mana? Kita pergi hardware kan. Kita pergilah hardware mana-mana dalam Malaysia ni, kita mesti boleh dapat barang yang kita nak pakai dan kita boleh buat rumah kita. Itulah juga yang di disasarkan daripada IPS ni sepatutnya bila kita mengindustrikan IBS ni siapa-siapa nak buat rumah menggunakan sistem IBS dia hanya boleh pergi ke, dia hanya pergi ke uh, hardware kat kampung dia ataupun kat bandar dekat dia dia boleh order material tersebut yang datang daripada standard size lepas tu dia hanya pasang-pasang-pasang saja tapi berlaku atau tidak hmm, dia tidak berlaku seperti mana yang kita nak lambat sikitlah Itulah yang dipanggil modularisasi modularization ni. Modularisation ni maksudnya semua sistem komponen IBS yang kita nak beli macam dekat hardware tu semua dah ada dalam standard form. Cuma pergi pasang-pasang aja, okey dah siap satu rumah. Jadi sebab tu sekarang ni kalau kita nak buat IBS di bandar-bandar kecil ataupun di kawasan kampung lagilah. lah dia tak akan boleh punya sebab apa? Isu dia trailer-trailer tu tak boleh nak masuk. Jadi lalas kali tak boleh juga isu dia nak dapat komponen dekat kawasan tu pun tak boleh. Jadi lalask kali dia jadi mahal. Ha, sebab dia belum jadi industri. Ha, itu yang kerajaan nak dia mengindustrikan maksudnya dia menyebar luaskan uh, dia maksudnya mana-mana tempat pun akan ada orang yang akan mengusahakan industri ni, dia keluarkan komponen-komponen kita boleh beli macam kita beli tile kan. Ah, uh, mana-mana pun kita boleh dapatkan tal yang kita nak. Tapi lambatlah. Sebab tu macam di Johor Forest City. Okey, kita ada Forest City di Iskandar sana lah eh. Forest City. Forest City ni ya projek yang dibangunkan uh, joint venture dengan kerajaan China lah. Sebab kononnya bila orang beli rumah di China, Beli satu dapat satu dekat Malaysia. Itu yang dibangunkan tu. Gila-gila tu. Jadi dia bangunkan satu kilang, dia panggil kilang IBS yang dikatakan kilang tu terbesar di dunia. Jadi uh, syarikat Cina tu melaburkan hari tu dah dekat 600 juta mungkin mungkin itu pun belum full capacity lagi ya. Eh. Mungkin dianggarkan 1 bilion lebih uh, kilang tersebut kilang IBS. Ah, ha, bila dia buat kilang tersebut, dia boleh buat mass mass production. Jadi sebab tu bangunan bangunan yang dia bina dekat forest itu jadi laju, cepat. Sebab dia menggunakan komponen dia, bangunan tu lebih kurang sama bentuk, jadi dia hanya uh, produce dan uh, transport dan juga pasangkan. Kalau macam tu memang dia kemungkinan dia punya kos dia jauh lebih rendah sebab dia ada volume tetapi kalau kita buat satu benda tak ada volume, itulah yang menyebabkan kita punya IBS komponen tu jadi lebih tinggi. Kalaulah kita buat benda ni secara betul-betul uh, lah kalau IBS ni, sebenarnya kita boleh export. Macam kita buat, macam contoh kenderaan kan. Kita buat kenderaan, kita buat kilang, kita pasang set kan, kita boleh export. Jadi similar concept can be used. Ha, ini antara benda yang kita panggil ada potensi. Potensi maksudnya kita export produk a uh, uh, construction. Orang nak bina bangunan apa-apa juga kita boleh uh, kita boleh buat dengan adanya konsep IBS ni dengan segera Contohnya lah eh tapi benda tu belum ni lagi. Cut, uh, cutting edge technology ICT Ha, ini yang dipanggil uh, IR 4.0 ataupun construction 4.0 sekarang lah mungkin dekat construction site kamu pun mungkin dah ada BIM, BIM dah ada guna drone tak tak tahulah RFID ke jadi kononnya macam in the future ni kita banyak menggunakan teknologi untuk membantu daripada segi design, daripada segi data flow, daripada segi monitoring daripada segi reporting yang jauh lebih cepat lah okay, tak perlu lagi nak buat manual-manual reporting yang mungkin makan masa yang lama lepas tu banyak maklumat tu dia jadi tidak transparent dan sebagainya, kalau betul-betul uh, tapi isu dia sama jugalah, kita ni banyak jadi pengguna teknologi jadi teknologi tu kadang-kadang dia jadi mahal. Kecuali kalau kita bangunkan teknologi itu sebutlah ICT dan sebagainya. Sistem tu mungkin jadi uh, kurang sikit dia punya, cost dia. Awareness on environmental issue. Uh, sekarang ni green building, sustainable, semua menjadi salah satu kriteria yang penting lah eh. Kita contohnya kalau satu bangunan tu kita dapat guna solar energy ke kita guna material yang uh, boleh recyclable dan sebagainya mungkin kita dapat mengurangkan okey kemudian uh, promote uh, social responsibility c csr social uh, bukan salah corporate social responsibility CSR, Corporate Social Responsibility. Okay. ini satu lagi. Ini macam giving back lah. Giving back duit-duit uh, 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 keuntungan syarikat kepada masyarakat setempat. Uh, jadi, kita macam kita kata kalau orang Islam ni bagi sedekah lah. Tapi bagi sedekah ni nampak macam tak glamour. Kita bagi CSR. Oh, okay. Jadi sebenarnya benda ni banyak dibuat oleh syarikat Mak Saleh. Mak Saleh pula laju buat buat benda-benda macam ni, giving back to the society yang berdekatan dengan kilang ataupun tempat yang syarikat tu beroperasi. Dalam banyak bentuk lah. Dia buat projek community, dia bagi scholarship, dia bagi sponsorship on whatever yang membangunkan community setempat. Uh, jadi kerana apa, syarikat-syarikat uh, yang public listed, di bursa saham, mereka ni memang diwajibkan untuk adanya CSR. Daripada bajet tahunan mereka, mereka kena allocate berapa persen untuk dibagikan duit tu. Ha, jadi malangnya, masa CSR, masa COVID ni, banyak aktiviti pembinaan dan banyak aktiviti-aktiviti tak bergerak. Jadi duit tu banyak tersimpan. Sedangkan dia perlu guna tau. Sebab tu Masalah dia kita tak tahu tau. Ada yang saya saya diberitahu oleh student saya. Chinese student. Dia orang ni ada berhubung dengan uh, dia panggil apa dalam syarikat tu dia ada corporate punya apa benda lah yang tugas dia memang tahu apa misalnya syarikat ni nak buat dan sebagainya dan mereka ni boleh dapat allocation. Uh, jadi kan Sebenarnya banyak syarikat yang dia perlu belanja duit. Cuma dia tak tahu nak duit tu nak salur ke mana. Kalau misalnya sebab tu kalau orang tahu, orang pergi minta aje. Minta-minta mungkin sekali minta tak dapat tapi banyak kali minta dia akan bagi sebab dia perlukan belanja. Hmm. Kerana kalau dia tak belanja duit tu, dia tak ada rekod dalam accounting dia, dia dia keluarkan duit untuk CSR. Jadi uh, di bursa saham tu dia memang uh, Sistem dia macam tu Dia memang kena kena Spend the money okay? Unfortunately kita tak tahu ni. Okay Jadi itulah dia punya uh, Topik yang Second topik yang saya nak share Berkaitan dengan Okay sebelum tu saya stop Coding dulu